Yes. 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 Ooh. Oh, so. Yes. Yes. Oh. Okay, assalamualaikum dan selamat pagi. Hari ini saya nak try pot biasa, pot biasa untuk cari badung. Okay. Jadi oleh kerana besok lusa dah nak PKP, belasah dululah cukup-cukup. Okay, tapi air nampak air rendah sikit. Tengoklah kalau ada barang boleh up lah. Okay, jadi jangan lupa tonton video saya ni. Jangan lupa like, subscribe, share, komen sebes sedikit. Okey. Jadi kita jumpa lepas ni kalau ada strike. Okey, pas. Okey. First cast of the day. Yeah, first cast of the day. Tengok apa yang ada. Kalau ada lah. Kalau ada barang boleh saya kasi tunjuklah. Okey, okey, ada barang, ada barang. Ada barang. Ah, yes. Yes. Sebarau, sebarau. Sebarang cik, bang. Hari ni saya tak pakai, saya tak drift. Sebab nak kena adalah sebab-sebabnya. Okey. Ha. Jadi, alhamdulillah dapatlah strike sebe. Alamak. Besarnya kebunyi ni. Okay. Haa kan. Tak penuh dia ambil. Ha. Oh cantik. Lepas kita gambar dulu eh. Gambar dulu. Dah. Okay, alhamdulillah dapatlah seekor ni. Hei. Haa dapatlah seekor. Buat geli-geli orang kata. Kita tengok lagi. Ada lagi tak? Setelah beberapa kali percubaan. Ada. Tengok ada lagi tak? Dah ada mesti keluar. Dia tadi miss kejar je. Kejar je. Kerja je bang. Nak kerja saja. Ngap dah. Wah, kena tengok. Aduh. Makan gitu je. Memang patut gitu je. Kalau air jernih memang gitu. Aduh, sakit hati kita je. Kalau air jernih ni. Air jernih gitu gaya main. Dia tak ada nak makan sungguh tu. Dia makan dia begitu je. Main patuk je.
Kau tengok. Ai, main patuk gitu pula kau ya. Aduh. Makanlah. Oh, yes, kena. Yes, kena. Oh, yes, kena. Oh, yes, separau, yes, separau. Ya. Ya, separau, bang, separau. Ini separau air je kena ni. Oh, bapak berkilat ni. Haa, tengok. Apa kan? Separau air je kena. Lala dia remat juga kau ya. Inilah sebarau air terkenih ni. Ha, tengok ada stripe dia eh. Stripe. Oh, lawa ni tak lain kerium ni. Lawa betul. Ha, kan. Ha, pakai. Pakainya SP. Tu SP ah. Ha. Lalas kena juga kau. Jadi main tajur ah, senak main tajur. Tajur letak tepi batu, pap terus. Ha, tengok dapat seekor. Dapat seekor eh. Ha. Okey, saya gambar dulu. Retrieve slow-slow eh, slow-slow. Nak main sebarang pakai SP, retrieve slow-slow. Itu je. Ha. Satu ulang balik. Ha, retrieve slow-slow eh. Tuan-tuan, kalau nak main SP, main sebarang guna color putih kalau itu. Ha, kalau air jernih tu ikutlah, tak pakai color apa pun. Tapi syarat dia jangan retrieve laju sangat. Ha, slow je. Slow and steady. Orang kata slow and steady eh. Macam kita main siakap lah. Siakap air masin. Kuala apa kan kita retrieve slow kan. Ha, sama lah juga main di sungai. Nak solid, kena slow. Tapi kena hati-hati. Sebab takut sangkut. Ha, jangan selamkan dia. Selam, kalau selam SP tu memang habis lah. Sekian, terima kasih lah. A few moments later. Saya cuba ya ni. So slow je main SP ni, tak payah laju. Yes, siap, kata dah ada. Oh, tu dia, ada lah. Oh yes, nice, nice, nice. Big. Besar, besar, besar. Oh, besar, besar, besar. Haa, ah, kan. Kena kata ada. Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Alhamdulillah. Kan kena ada. Ha. Alhamdulillah, pakai SP je. Alhamdulillah. Ada rezeki yang ini. Ha. Okey, inilah. Sebarau ke Padung ni. Ah, sebarau ni ada lain sikit-sikit. Okey, yes. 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 Akhirnya landing juga. Ha, di Aikro. SP ni warna putih ni affectionnya di Aikro lah. Di kawasan-kawasan aku amat efektif. Okay, tengok. Okay, dia punya tu. Dan ni saiz-saiz sedap ni. Sedap lawan fight. Sedap fight eh. Okay. Apa-apa pun kita jumpa lagi sampai ni. Saya nak buat edisi bergambar dulu. Okay, zaz. Alhamdulillah. Aduh, ni tengok ni. Ui, kasar. Kasar ni tengok ni. Ha? Kasar. Jaga tip, jaga tip. Buka, buka tam. Buka tam. Dalam dekat ni. Oh, mantap. Geragak, bye.
Gambar. Tengok. Rombota. Dapat ke negak. Lihat balik ni. Oh, kasar kot ni. Sekilo lebih kot ni. Oh, mantap. Okey. Maknanya ada ikan. Jos. Tak macam.